apa, menyumbang ikut kapasiti kita. Tapi kapasiti ni perlu diasah. Saya Nur Ifandira, bijak dengan saya Majlis Tertinggi yang memantau modul pembangunan suri. Okey, tujuan TOT ini diadakan adalah untuk merekrut trainer bagi menjalankan program-program modul pembangunan suri. Semua orang boleh join menjadi trainer, tetapi kami memberi keutamaan kepada ahli SRR yang telah menjalani program-program di dalam modul pembangunan suri ini. Nama saya Sharina ataupun lebih dikenali dengan panggilan Kak Syar. Saya ialah ketua unit modul pembangunan suri. Harapan SRR kepada trainer yang telah menjalani TOT MBS ialah supaya mereka boleh menjalankan program-program MBS di kawasan mereka sendiri. Kerana sekarang, banyak program SRR hanya tertumpu di kawasan Lembah Kelang saja. SRR nak fokus pada program-program di luar Lembah Kelang pula, seperti Selatan Tanah Air, Pantai Timur dan lain-lain tempat. Jadi, SRR berharap program-program yang dijalankan oleh trainer dapat memberi manfaat kepada ahli-ahli di kawasan tersebut.